Dah datang Dan hujan mula pun tak ada cempayuh. cempayuh. Basah Basah kuyup lah kuyup lah bang. bang. Itu kena ada Kena ada knowledge. knowledge. Selalunya Selalunya pengalaman pengalaman saya saya impor impor dalam dalam isu-isu macam isu-isu ni macam eh, ni ya, sampai kepada sampai ke sampai ke level level sipar, sipar, evident tu evident kena tu kena kukuh. kukuh. Evident Evident apa apa tahu tak? tahu tak? Throwing, Throwing, suap suap menyuap, menyuap, revise, revise, SO, SO, apa apa ni, ni, EI, EI, employee employee instruction, instruction, apa apa ni, ni, ataupun ataupun engineer engineer instruction, instruction, ataupun ataupun AI, AI, AI AI kita kita instruction. instruction. Gambar Gambar rajah. rajah, Gambar gambar rajah rajah tu tu wajib wajib kena kita wujudkan. wujudkan. Wujudkan macam Wujudkan mana macam tak mana nak? tak tak? Melalui apa Melalui ada apa ada folder, folder. transfer Transfer masuk. masuk. Lepas tu Lepas tu simpan simpan dalam dalam email. email. Lepas tu Lepas pula tu pula WhatsApp WhatsApp group. group. Wajib Wajib bagi bagi saya. saya. Ini Ini pengalaman pengalaman saya lah. saya lah. Kalau Kalau tak, tak, you you boleh boleh claim claim untuk untuk SIPA. SIPA. Boleh. Boleh. Tapi Tapi figure figure you you tu lah. tu lah. Figure tu Figure pun tu pun katalah boleh katalah boleh dapat dapat big big amount. amount. Dalam Dalam kali. kali. Bila Bila masa masa hari hari education tu. education tu. Dapat Dapat sikit. sikit. Sebab apa? Sebab apa? Evident nak Evident nak support tu support tu tak ada. tak ada. Ha? Ha? Evident Evident tak ada. tak ada. Lah. Okay, baik. Okay, baik. Tengok B Tengok B pula. pula. Menyatakan Menyatakan sebab-sebab sebab-sebab kelambatan kelambatan kepada kepada DP. PT. Peserta Peserta dokumen dokumen sokongan. sokongan. Ha? Ha? Dia Dia faham? faham lah. Lepas tu Lepas pula tu pula seterusnya, seterusnya justifikasi justifikasi kasih kelewatan kelewatan secara secara terperinci terinci dan dan ringkasan ringkasan umum umum kejadian. kejadian. Tahap Tahap kemajuan kemajuan sebenarnya sebenarnya ditapak. ditapak. Kena bagi Kena bagi tahu. tahu. Delay Delay tu tu ada di ada di touch dah touch dah critical critical path. path. Kalau Kalau critical critical path, path, kalau kalau critical critical pass, path, dia kena dia kira kena lain kira lain pula. pula. Dia Ada main. main. Kalau Kalau katakanlah katakanlah kelewatan kelewatan disebabkan disebabkan kerajaan tu kerajaan tu berlaku berlaku dekat dekat non non critical, critical, tak apa. tak apa lah. Sebab Sebab non non critical dia critical ada dia ada slack. slack. Dia ada Dia ada excusable excusable delay. delay. Dia ada Dia ada amount amount tu. dia Dia tu. ada Dia amount ada amount by day. by day. Kan nanti Nanti kita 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 akan kita akan terangkan terangkan lah. lepas tengah Lepas hari ni tengah lah. hari ni lah. Kan? Akan. Semua-semua ni, Semua-semua ni. semua ni Semua ni. berpandukan Berpandukan Microsoft Microsoft Project. Project. Bukan Bukan menghentang menghentang promo promo kira kira pakai pakai calculator calculator dengan dengan tengok tengok kalender. calendar Dah. dah. Tak boleh Tak tuan. tuan. Tak Tak boleh. boleh. Inilah Inilah evident-evident evident-evident kita kita kalau kita kalau kita sebagai sebagai contractor. contractor Kita kena kita kena tahu tahu macam mana macam kita mana nak kita nak justify. justify. Kita nak Kita nak menangkan menangkan tu. tu. Hok Hak tetap tetap hok. hak. Macam Macam klien pun klien pun klien pun klien pun kalau kalau tuan di tuan di pihak pihak klien. klien Tuan-tuan kena tuan-tuan kena tahu tahu apa apa yang yang perlu perlu dan apa dan yang tak apa yang tak perlu. perlu. Apa Apa yang yang boleh, boleh apa yang apa tak yang tak boleh. boleh. Kena tahu. Tak tahu. Apabila Apabila kedua-dua kedua-dua pihak pihak dapat dapat maklumat ni, maklumat ni harmoni lah harmonilah projek. projek. Disebabkan tak Disebabkan ada tak ada knowledge. knowledge Itu itu yang ada yang ada percanggahan. percanggahan. Manusia ni Manusia ni kalau tak kalau tak diturunkan diturunkan Al-Quran, Al-Quran, bertelagah. bertelagah. Itu Dan pun tu ada pun ada juga juga Allah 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 Taala Allah jadikan jadikan. untuk kita Kita berfikir. berfikir. Ada yang Ada guna yang lagi guna lagi Taurat, Taurat, ada ada yang yang guna guna lagi Injil. Injil, Injil, ada lagi ada yang lagi guna yang apa? guna apa? Zabur. Zabur. Betul lah, Betul lah, tapi tapi Allah dah Allah kata dah dah, kata lah, guna guna Al-Quran Al-Quran pasti pasti selamat. selamat. Itu Itu majoriti majoriti manusia di manusia di dunia ni dunia ni ramai yang guna ramai guna Al-Quran. Al-Quran Ha? Dan dan hayati. hayati. Cuba kita Cuba tengok. tengok. Seterusnya apa Seterusnya dia? apa ya? Program kerja Program kerja SPM SPM yang yang menunjukkan menunjukkan perancangan perancangan asal asal dan dan kemajuan kemajuan sebenar sebenar ditapak ditapak bina bina berserta berserta dengan dengan pengisian pengisian pengiraan pengiraan kelewatan. Ha, kelewatan ni nah, ni pengiraan pengiraan kelewatan kelewatan net net effective effective delay. delay Kena kena attach. attach Bukan bukan buat buat surat surat macam macam novel novel lah, setebal setebal berkhatih-khatih muka berkhatih-khatih surat, muka surat tapi tapi apa apa isi pun isi pun tak tak ada nak menyokong. menyokong Kelas pun tak kelas pun kaitkan. tak kaitkan Kena reject kena reject mentah-mentah macam mentah-mentah tu macam lah. tu lah Lain kali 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 klien klien dia nak dia nak elakkan elakkan daripada daripada bus bus lebih daripada lebih daripada 30 bulan 30 tadi bulan tu tadi tu yang yang mengikut mengikut kelas kelas 38 38 kurungan kurungan 4 tadi 4 tu tadi tu dia buat dia surat buat sendiri. sendiri Dia dia keluar keluar notis nak notin nak ambil ambil minyak ni. minyak ni Itu macam macam mana macam you mana nak you nak fight? fight You kena you kena justify. justify Memanglah memang kadang-kadang tu kita kadang-kadang boleh kita dapat boleh dapat sampai sampai otak atau apa sampai sampai 300 300 hari. hari Tapi tapi klien ni dia klien akan ni bagi dia akan bagi sikit-sikit dulu. sikit-sikit Kita dulu apa? kita apa Okay, okey kita bagi kita banyak bagi dia banyak dulu. dulu Yang lain yang lain tu simpan. simpan You you simpan untuk simpan untuk next. next Mungkin dia mungkin nak dia nak jaga, jaga dia kan nak dia nak jaga jaga reporting reporting dia dia dengan dengan Putrajaya. Putrajaya Okay, okey seterusnya. seterusnya Rujukan rujukan kelas kelas syarat-syarat syarat kontrak. kontrak Wajib wajib ada, ada wajib wajib dikaitkan. dikaitkan Kalau you kalau guna you guna PEM, PEM Persatuan Persatuan Rakyat PEM Malaysia, Malaysia guna guna PEM. PEM Kena ada, kena ada bukannya bukannya main main penceritaan, penceritaan melalui melalui lut. lut Tak guna. guna Kena kena buang buang betul saja. terus ya Okey, okey baik. baik Kita cuba kita cuba tengok tengok contoh. contoh Contoh yang contoh saya yang nak saya nak kaitkan ni. kaitkan ni Contoh. Ha? contoh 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 projek projek yang yang saya saya handle handle dulu-dulu lah. dulu-dulu lah Ha? Ya. Contoh contoh lakaran. lakaran Dan saya buat dia saya buat simple ya. simple ya Tapi tapi saya saya memenuhi memenuhi cita cita rasa rasa PP dah PP dah sebut dah. sebut dah Pengen pengen pasal tu. pasal tu
dia yang yang nak nak justify, dia justify, yang nak dia yang luluskan. luluskan. Boleh nampak Boleh tak? nampak tak? Kalau boleh Kalau nampak, boleh nampak, CY. CY. Jangan turun Jangan turun kepala lah. kepala Saya lah. tak Saya boleh tak boleh nampak. nampak. Saya Saya tak tak nampak. nampak. Saya, Saya saya tak tak buka nampak kamera kamera semua semua ni. ni. Saya tak Saya tak show show apa ni, apa ni, thumbnail thumbnail video video semua semua orang. orang. Dan boleh Boleh nampak dah. nampak Okey, dah. baik. Okey, Saya baik. teruskan lah. Teruskan lah. Boleh nampak. Nampak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau lebih Kalau pada lebih pada seorang seorang nampak tu, nampak kena kan, kena nampak lah nampak kan. lah Yang kan. lain-lain Lain-lain tu. tu. Kalau hari Kalau kalau seorang seorang tak tak ada nampak, nampak, apa? something Something wrong lah. wrong lah. Something wrong. Something wrong. Mungkin Mungkin screen dia blur screen dia ke apa blue ke kan. apa. Ha? Okey, baik. Okey, baik. Kan? Kan? Contoh macam Contoh biasa macam buat biasa, buat surat. surat. Buat Buat surat surat kepada kepada semua. semua. Buat Buat surat surat macam macam biasa buat biasa semua. buat semua. Isi dia Isi tu. dia tu. Permohonan Permohonan lanjutan lanjutan masa masa keseluruhan keseluruhan projek. projek. Kenapa Kenapa saya kata saya kata keseluruhan keseluruhan projek? projek? Sebab Sebab projek saya projek cakap saya ni, cakap dia ni ada dia dua ada dua kontrak. kontrak. Satu Satu kontrak kontrak dikeluarkan dikeluarkan untuk untuk siapkan siapkan sub substation. substation. Sebab Sebab substation ni substation dia ni dia attach dalam attach dalam building. building. Yang satu Yang satu lagi lagi tu itu kontrak kontrak adalah adalah untuk untuk main main building building serta serta external work external lah. work lah. Okay, baik. Okay, baik. Ya, kat Ya, sini kat sini saya saya katakan katakan berbuat buat macam macam masa masa untuk untuk makluman makluman tua tua seperti seperti tertalu dalam tertalu dalam kontrak apa kontrak apa semua kan. semua kan. Apa Apa keperluan keperluan untuk untuk menyiapkan menyiapkan keseluruhan keseluruhan projek projek akan akan tamat. tamat. Ha, Ha, ini ini tamat. tamat Due due date date ini, ini due due date date kita yang kita yang kita buat case study buat tadi case tu study yang tadi kata tu yang kata 30/12 tadi 30/12 tu, tadi tu yang saya yang jawab jawab soalan soalan Cik Cik Nur Nur Azmi Azmi tu. tu. Ha, Ha, ini ini projek ni projek ni projek projek sebenar ni sebenar saya yang saya handle ni. handle ni. Date Date kena kena mention mention tamat tamat bila bila 8 Februari 2020. 8 Februari 2020. Nah, ini Nah, saya ini buat saya buat simple simple lah ni, lah, ini simple saya buat lah. simple lah. Terpulang pada Terpulang pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak tuan-tuan buat nak buat macam macam novel, novel. boleh Boleh tapi tapi clause clause figure figure attachment attachment kena kena spell spell out. out. Kena Kena nyatakan. nyatakan. Ya, Ya, namun namun disebabkan disebabkan beberapa beberapa perkara perkara yang ya di, dijangka dijangka masih masih tidak tidak dapat dapat siap siap pada pada tarikh tarikh-tarikh kita sebenar sebenar kontrak kontrak asal. asal. Ikut Ikut jadual jadual terutamanya pada terutamanya pada kerja, kerja highlight lah highlight kerja lah kerja apa apa kan, kan arkitek, arkitek civil civil serta serta MNE MNC ke apa ke kan. apa Highlight, kena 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 highlight. highlight Kena kena highlight. highlight. Sehubungan Sehubungan ini sehubungan sehubungan itu itu selayaknya selayaknya seperti mana seperti mana termaktub termaktub di di dalam dalam kontrak. kontrak. Ah, ni Ha, pun jadi nak pun nak mohon, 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 mohon. letak Letak pi pi lah, lah, layak layak saya saya mah mah layak layak lah. lah. Tidak Tidak potong potong apa apa tu? semua. Lantak Tak dia tak lah dia kan. lah kan. Kan. Ha, kan. You buat Buat surat tu surat tu ibarat ibarat macam macam you you memandang memandang layak. layak. Tapi Tapi penentu penentu dia dia ialah ialah dia klien. klien. Tapi you Tapi kena you kena justify. justify. Saya ada Saya ada berhak-hak berhak lah. dapat. Tapi Tapi you faham faham sajalah sajalah kan. kan. You nak You minta nak minta 10. 10. Janganlah you Janganlah you mention mention 10. 10. You kena You kena mention mention 20. 20. Nanti Nanti tawar-menawar akan tawar-menawar akan berlaku. berlaku. Saya Saya takut takut bila you bila you nak nak 10, 10. lepas Lepas bertawar-menawar bertawar-menawar dapat dapat 5. 5. Oh, Oh, jen. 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 Oh, Oh, jen, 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 jen. jen. Ah, Ah, tu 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 kena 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 faham faham. cara. Setengah Setengah peserta peserta tanya tanya saya, saya, tuan nak tuan cari nak mana cari lagi mana 5? lagi 5? Ah, kena Kau kena kerit kerit lah. lah. Kalau Kalau you you full full time di time di tapak tapak tersebut, di sebut di projek projek tersebut, tersebut, you you pasti pasti tahu tahu lah. lah. You You pasti pasti tahu tahu. kat mana Kat aku mana nak aku nak cari? cari? Kat mana Kat aku mana nak aku main nak tai main chi? tai chi? Kan? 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 Tapi Tapi tai tai chi pun chi kena pun ada kena ada seni seni dia lah lah kan. kan? Kena ada Kena ada seni seni lah. lah. Kan, jangan Jangan menghentam menghentam promo promo lah. ya. Kan, kena Yang tahu kena tahu cara dia. cara dia. Tengok kat Tengok sini kat saya sini saya mention mention ya. ya. Ada Ada dua dua clause clause yang yang terlibat terlibat untuk untuk permohonan permohonan IOT saya IOT ni. saya ni. Clause Clause 431E 431E kan, dan kan dan clause clause 431F. 431F. E dengan E F. dengan F. Nah, cepat Oh, tengok. tengok. Nanti kita Nanti kita terang. terang lah. Kita terang Kita sekali terang di sekali di detail. detail. E E apa, apa, F F apa, apa. B E apa, apa. D B apa. apa. Sampailah Sampailah G. G. Nah, Nah, saya saya terang terang ni. kan. Kan. Nah, Nah, bersama-sama bersama-sama ini ini bla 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 bla. bla. Kan. Kan. Di Di dalam dalam menyokong menyokong permohonan permohonan lanjutan lanjutan masa masa selama selama 138 138 hari, hari. saya Saya minta minta daripada daripada date date serahan serahan sebenar sebenar 8 8 bulan 2 bulan 2 2020, 2020 saya saya mohon mohon 138 138 hari. hari. Kan? Kan. Bersama Terutama tarikh tarikh dijangka dijangka siap siap tarikh tarikh bangun bangun budi ni pada pada 24 24 Jun. Jun. Yang ni Yang ni dapat dapat mana? mana? Melalui Melalui setup setup Microsoft Microsoft Project lah. Project lah. Nah, Nah. klaus-klaus ni Klaus-klaus kita ni kita dapat dapat daripada daripada condition of condition of contract contract kan, lain menggunakan menggunakan PWD 2031E tu. 2031E itu. Kita gunakan Gunakan guna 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 pakai lah. pakai lah. Kan? Kan. Nah, lepas Nah, tu lepas tu biasalah kan, biasalah kan bla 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 penutup lah tutup lah kan. kan. Sign apa Sign apa semua ni. semua ni. Attachment. Attachment.
nampak. Nampak. Cuba tengok isi statement. Sebab simple ya tuan, sebab simple dah saya tak pening kepala. Saya nak straight to the point, style saya lah, style saya. Masa tu lah kan. Kan, dia depend kepada PP. Kalau PP tu nak baca gambar, dia nak baca gambar. Kalau dia minta baca video, video nak CPU. Kalau kalau ada. Tapi